see. So right now we're going to be heading to the Griffith Park Observatory. Petang hari pertama ni kami ke Griffith Park Observatory untuk tengok bandar LA daripada atas. The 101 freeway. This goes towards downtown through Hollywood and out into the park sign here to the left side. We'll see our famous Greek theater. Adele pernah buat konsert kat sini dan kat sini juga kita boleh nampak signboard Hollywood dengan jelas sikit. Okay. I think we go one round. Okay, wait. I ask them to join us. Budak pusing satu round. Dah pusing lah. Dah pusing satu round. Jom kita pusing satu round. Wan ambil kat situ kan? Boleh? Tapi kalau nak pusing bangunan tu, nampak LA daripada depan, daripada sini. Burung Raja Wali. Okay. Sekejap. Stir 2, 3. Dulu Adele buat konsert kat sini. Ya, tak sempat lah nak naik. Kenapa? Nak balik dah, Cukup. Itu cantik lah. Kat atas Griffith Park ni aku bagi masa dalam 45 minit macam tu. Lepas tu kita jalan keliling depan kat Griffith Park tu. Tapi besar ibu Hollywood ni memang depan mata nampak besar. Tapi bila ambil gambar, ambil video macam ni nampak kecil lah. Lepas tu ramai orang kat atas ni. Lepas tu kita naik bus, kita pergi ke Beverly Hills pula. Ah, tengok logo Hollywood atas bukit tu, kecil je. Ni ada orang jadi pokok kat situ. Lepas tu ada orang tegur sebab nampak iPhone tu. Lepas tu dia kejutkan orang tu. Okay, ni bas kita. Kita dah sampai kawasan Beverly Hills. Ni lah bendera rakyat Israel yang mampus masa 7 Oktober dulu. So ada 1,400 yang sudah berhijrah ke neraka. Tak baik eh. Lepas tu kita akan terus bergambar dengan Beverly Hills signboard dan kita jalan ke Rodeo Drive. Berhijrah ke neraka. Cantik kan masjid ni? Nah, kita sampai Beverly Hills 9. Apa nombor dia? 90210 eh. Postcode dia. Kan ada filler, ada cerita tu. Dia series. Ha, nak tiket tahulah. Okey, dah sampai. Ha, cross je lah sini. Kan ada polis pula, sekejap je lah.
Beverly Hills. Kita ambil gambar ramai-ramai lah. Dari Beverly Hills punya signage ni, kami berjalan kaki ke Rodeo Drive. Singgah beli makanan sekejap. Kemudian kita jalan sambung jalan kaki lagi. Kemudian kat sini sebenarnya kita boleh nampak kereta mewah yang banyak. Dan ada juga orang bergambar kat tepi ni. So aku shoot lah di sikit dia. And then kau cuba tengok kat Chanel ni. Tak tahulah Chanel ni kereta banyak ni kereta staff ke ataupun kereta pelanggan. Tapi kemain dia punya kereta. Dan kita pergi ke Radio Drive. Lepas tu kita patah balik ke restoran sekejap. Tapau ada pizza kat situ. Lepas tu kita balik ke bus. Kalau tengok latar belakang ni kat sini lah yang ada seorang budak je TikTok tu suka tanya orang yang pakai kereta mewah ni kerja apa. Kat sini lah. Kat sini kebanyakannya ialah artis-artis dan juga yang berkhidmat dengan artis. Dan semua servis kat sini agak mahal. Kita jalan kaki saja ambil gambar. Sini banyak Chanel lah, Yves Saint Laurent lah apa semua. Kereta-kereta mewah semua kat tepi tu dan bersih, sangat-sangat bersih. Dan mamak yang tak pakai baju ni, dia bersenam kat tepi tu sambil skipping apa semua. Tapi sini tak boleh minta sedekah. So aku rasa dia macam, saya sahaja tanya body lah kot. Haa, oh ni ada ni. Ni ada makan. Makan tambahan. Haa, laju, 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 laju. Makan yang lebarin to the bus. Outside. Okay, this one. Kita kat Masjid Islamic Center of Southern California. Pakai selipar aje. Ni akak segambut ni. Akak ni duduk ke segambut. Tak kesalah. Akak 2 tahun kat sini dah. Saya lama sangat. Saya datang masuk umur saya 19. Lepas tu buat apa sini? Saya kerja, saya student dulu. Oh. Lepas tu saya kerja dengan konsulat. Okey. Lepas tu saya dah pencing. Lepas pencing saya kerja dah ke masjid. Okey. Ini dah hari keberapa? Hari kedua. Oh, okey. Baru so, lagi. Lepas tu pergi mana? Besok tour satu lagi hari ke Los Angeles. Oh, okey. Lepas tu hari ketiga, kedua baru pergi Las Vegas. Oh, okey. Hari Ramadan, dinner. Saya dapat dinner je. Saya tak nampak food fundraiser. Saya selalu ingatkan dia. Haa, betul. Malalu, terpalalu. Terima kasih. Ah, boleh, boleh. Nanti WhatsApp saya. Nanti WhatsApp saya. Islamic Center of Southern California. Weh, aku jumpa Cybertruck. Oh my god. Jumpa Cybertruck. Wow. Jumpa Cybertruck kat Citadel. Dia punya tayar besar gila weh. Wah. Belakang tu dia guna skrin macam tu. Oh, dia recording, dia ambil gambar kita. Okay. Tayar dia saya 24 ni. Perempuan dah masuk sana shopping. Kita excited tengok Cybertruck. Guys, tengok guys apa aku jumpa. Aku jumpa Cybertruck kat sini. Oh my god. Tengok color dia. Color dia, dia punya warna pun cantik dia buat. Dan dia besar gila ya. Tayar dia mungkin saya 24 ataupun 25. Dan dia punya color dia berubah-ubah macam tu. Cantik. Lebar gila. Dan panjang macam ni. Dan kita tengok kat dalam dia. Ada iPad macam biasalah. Oh, ada kamera kat tepi tu. Ada kamera kat situ. Ni ada orang ambil gambar. My god. Aku jumpa Cybertruck weh. Sekejap-sekejap aku nak ambil gambar. Crazy stuff right here.
There's camera here. It's a camera. Oh. Then they are recording us. Sorry about that. Oh, it's okay. Oh, dia orang shopping dan buat live terus kat sini. Dia orang buat live TikTok semua dan jual barang kat sini. Dia orang beli lepas tu dia orang jual terus, direct jual kat TikTok. Gila lah, dia orang beli satu lori tu kot, lepas tu terus jual kat live TikTok dia orang. Ada 3-4 kamera sekaligus. Betul-betul buat duit saja dia orang. Kita kat Citadel Outlet, kat sana ada Guess, L'Occitane, Armani Exchange, Karl Lagerfeld, US Polo, TN, Puma dan Skechers. Banyak brand kat sini. Kat sana ada Coach dan Michael Kors. Kita nak pergi ke kawasan restoran. Kita tengok apa yang kita boleh makan. Dan sebenarnya aku dah tahu dah restoran kat Lah Majun kat situ boleh makan. Tapi ni kali kelima aku datang. Tapi lepas Covid kali pertama. So masa Covid tak tahu apa jadi kat dia orang. Dan aku cuba tengok dia orang punya phone number pun. Aku message dia tak reply. Aku rasa dia dah ubah phone number sebenarnya. So kita pergi tengok dulu. Kalau okey, kita boleh order kat grup kita. Kalau tak, kita terpaksa ubah kita punya plan. Old Navy Outlet Loft. Ni baby punya kawasan. GBG. Okay, kita tengok dulu kat sana macam mana makanan semua. Lepas tu kita boleh order untuk grup kita. Ada Panda Express. Dodgers Clubhouse. VinFast. Banana Republic, Colombia. Okey, tak apa-apa, kita cari dulu restoran. Hurley Stands. Ada apa? Ada stokin ke apa? Ada stokin. Beli 4 free 2. Ada lagi Lah Majun. Ya Allah. Tak apa, kita minta phone number baru dia. Itu senang kita next time. Tapi as for now, kita tengok dulu berapa harga, perbezaan harga before and after Covid. Panda Express kat sini, Lah Majun kat tepi sini. Oh, ya Allah. Okay, ada kat sini. Okay. Okay. So kita boleh makan mi goreng atau nasi goreng, tapi tak boleh ambil NST dan juga orange chicken sebab dua ada. Kita ada honey walnut, broccoli beef, kung pao chicken, orange chicken and mushroom chicken. Kat sana grilled teriyaki chicken. Selamat bercuti.com.